Ribut berserta hujan batu yang melanda kampung Kebor Ayer mengakibatkan beberapa rumah penduduk rosak, termasuk dihempak pokok tumbang. Ismail Embong berkata, dalam kejadian pukul 2.30 petang itu, dia dan adiknya, Lijah, terselamat selepas sempat masuk ke dalam rumah. Ismail berkata, selain rosak struktur rumah berusia lebih 50 tahun itu juga rosak kira-kira 30 keping atap dengan ada antaranya diterbangkan angin. Warga emas itu yang menganggarkan kerugian ribuan ringgit berharap ada pihak sudi bantu membaiki kediaman mereka.